Walaupun berada dalam keadaan serba kekurangan, namun ia tidak pernah mematahkan semangat dan menjadi halangan bagi Muhammad Yazid Madrajab untuk mencipta kejayaan dalam sijil pelajaran tinggi Malaysia STPM 2022. Beliau merupakan antara pelajar cemerlang bagi sekolah agama di Pulau Pinang dengan memperolehi purata nilai grade keseluruhan PNGK 3.92. Alhamdulillah, kejayaan hari ini walaupun saya ni sebuah kekurangan, mak saya pun, mak saya meninggal, ayah saya pun tak wasiat, itu bukan halangan lah saya untuk berjaya pada hari ini. Lepas tu asal-asal cikgu-cikgu yang beri kejayaan, lepas banyak bantu, lepas tu ibu bapa yang sering berdoa, keluarga, lepas tu kawan-kawan juga yang banyak membantu, bagi semangat semua. Itu sebab saya boleh dapat kejayaan pada hari ini. Beliau yang merupakan pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Lelaki Al-Mashur Pulau Pinang itu merancang untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat seterusnya dalam bidang syariah. Dalam pada itu, Pulau Pinang mencatatkan prestasi grade purata sekolah GPS dengan mencatatkan grade 2.85 bagi keputusan peperiksaan STPM 2022. Sebanyak 15 sekolah telah mencapai kelulusan 100% dan daripada seramai 2,007 calon yang layak mendapat sijil, seramai 73 calon telah menunjukkan prestasi cemerlang dengan keputusan PNGK 4.0.